Majlis Agama Islam Johor atau MAING memperuntukkan RM3 juta bagi membaiki masjid dan sekolah agama serta membantu penduduk yang terjejas akibat banjir baru-baru ini. Pengurus Jatuh Kuasa Hal Ehwal Agama Islam Johor Tosrin Jarvanti berkata, daripada jumlah itu, RM305,000 diakhirkan kepada pejabat daerah Segamat, diikuti pejabat daerah Tangkak RM268,500 dan pejabat daerah Muar RM168,500. Beliau berkata, pertukaran yang sama akan digunakan untuk membaik kulit 6 masjid yang terjejas teruk akibat banjir, membabitkan 3 di Segamat, Tangkak 2 dan Muar 1. Masjid yang mengalami kerosakan akan menerima pertukaran minimum RM30,000 manakala surau RM10,000. Kita akan lihat, sekurang-kurangnya minimum pun RM5,000 lah. Minimum RM5,000. Bergantung pada faktor kerosakan rumah lah. Dan kalau kurang RM3 juta ni, Mak Ais akan tambah lagi. Tapi pertukaran awal ni kita bagi RM3 juta. Kita anggarkan kita boleh mendapatkan dalam 500 hingga 800 mangsa yang terlibat. Setakat ini, ikut daerah lah, ikut daerah. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan misi bantuan pasca banjir MAING dan Jabatan Agama Islam Johor atau JAING di Pusat Islam Iskandar di Johor Bahru hari ini.